Citra. Ni kita nak stay kat mana ni? Banglo. Duduk kat mana? Banglo. Banglo. Banglo ni nama apa? Nama. Banglo ni nama apa ni? Tengok ni. Apa? Hill. Kita akan stay kat Hillside Retreat. Hillside Retreat. Sini. Ya. So malam ni kita tidur sini. Kat atas Bukit Bende. Ya. Ya. Jom. Jalan slow-slow. Oh, ada kemah. Ah, memanglah ada kemah. Citra kan tak mau dah berkemping. Habis tu camping main-main ke? Camping betul lah. Ada pula camping main-main. Boleh buka? Kunci. Kunci? Oh, sebab kita main dari belakang ni. Allah. Tak kunci lah Citra. Depan sana ke? Kan kita naik stesen atas tu. Oh, okey. Cantik eh? Cantik lah. Macam rumah tu pun. Macam rumah. Oh. Besar apa bilik? Pandai lah. Tengok dulu. Bilik biasa je. Hello. Ya, okay. Ini kena scan. Memanglah kena scan. Sekejap. Okey, jom kita pergi check-in dulu. Hello, welcome to Hillside Retreat. Hillside Retreat. Okey, okay. Jom kita tengok. Let's take a look around. Let's take a look around. Okey. So, jom kita tengok bungalow dia. Beautiful. Beautiful, ha? Yeah. Oh, look at the so, tempat... What? Tempat ni... Guest kita boleh nak tengok TV. Relax-relax. Right, Citra? Right, there's also a mouse. So, tengok kat luar sat. Ah, tu dia view. Nampak juga Pening. Bridge. Nampak tak? Penang Bridge. Ada tu dia kena apa? Bukan, bukan buka kat situ. Tu buka kat situ kot. Kena cari. Tak apa nanti. We relax dulu. Off lah. Bukan nak tengok TV lagi. So, ni tempat hall dia lah kira. Nak relax-relax, duduk-duduk, nak baca buku ke. Ada buku kat sini. Kat tempat tu, tapak kemah. Okay, sekejap lagi tapi jalan kat tempat kemah tu, Citra nak? Oh, Citra, telefon. Telefon lama. Cantik eh? Ya. Yeah. And also this. What is this? Tu. Okay, ni ruang makan. Ruang kitchen dia. Citra, ruang kitchen. Wow, also nice. Tengok ada apa. Tempat meja makan. Ya, ada congkak. Ada congkak. So ni kitchen dia, share kitchen eh. Dia share dengan yang mana yang stay kat sini. Ada 4 bilik saja. So 4 bilik. So ni air. Peti ais. Sini tempat masak. Ada microwave, ada oven. Tempat masak. Lepas makan sila basuh sendiri. Ri. Nak
kat luar. Eh, Citra, ada papi. Mana? Tu. Ada ni. Oh, papi. Nampak oh, tak? No. So cute. Jom. Kat dalam banglo ni, kalau siapa yang berkemping, dia tak boleh masuk kat dalam ni. Hanya yang stay dalam banglo ni, dia boleh masuk. Kat kemping, dia punya tempat dia kat luar. Jom, kita tengok bilik pula. Jom, kita tengok bilik kita. Bilik orang lah. Orang lain punya bilik. Jeng jeng, okey. So bilik dia simple aja, paling simple. Ada king bed. Nice, and look, there's a mirror. And a hairdresser. Hair dryer lah. Ini apa? Oh, ni apa? Extra bag. Ni untuk extra bag kalau nak tambah RM60. Kalau tak silap, kena check lain. Kat luar ada balkoni. Nak lepak-lepak. Minum kopi ke? Nak makan ke kat sini? Balkoni kecil je. Lagi monkey masuk. Katalah monyet kata. Yalah, lagi monkey masuk lagi. Look, we can set our clothes over here. And what's inside here? Let's check. Let's see. Kok lelok-lelok, ya Allah, ya Tuhan ku Citra. Oh, it's a bathroom. Okay, jom tengok. Oh, what's that another room? Oh, ada tu pintu kat luar tu. Yeah, so, there's a shower. Yeah. There's a toilet seat. Bersih je. Okay, bersih. So beautiful. Okay. Ada sink tepi. Shower. Oh, we can also hang our towel over there. Yes. Okay. Okay, area camping kat sini. Citra? Citra nak camping ke? Tak mahu. Tak mahu camping ke apa? Dah pergi dah hari tu. Dah pergi dah hari tu. Nanti dah pula. Hujan ni rintik-rintik. Jom. Okay.
Titik nampak tak rumah kita? Tukut. Tukut, tukut. Betul ke? Mama nampak rumah kita? Tukut, tukut. Betul ke? Maksudnya tu. Citra, buat masuk duit kat situ. Oh, okey. Boleh? Okey, tengok kat situ. Naik atas lah, naik atas. Eh, up. Ya Allah. Oh, okey. Buka mata. Nak tengok tutup mata. Siapa? Nampak tak? Nampak? Pusing lah tengok sekeliling. Dia nak. Nampak lah. Nampak tak rumah kita? Pati cari tak? Kenapa tak pati cari? Salah misi. Sekarang misi kan? Itu kumtah sah. Oh, tu kumtah, kumtah tak tengok tu pun nampak. Oh, tahu lah you ni Citra. Oh, mama lihat, the flower are so beautiful. Ah, bunga apa ni? Tahu tak bunga apa? Tahu. Tak tahu, mama pun tak tahu. Oh, dia penat. Dah, jom. Sekarang kita nak pergi makan. Makan kat mana, Citra? Nak makan kau? Ha, nak makan dinner. Kita dinner awal hari ni. Sepenuh birthday? Ha? Apa? Sepenuh birthday siapa? Citra. Citra. Sepenuh birthday Citra? Okay, jom. Penat-penat. Hmm, bunga. Cantik eh. Bunga apa ni Citra? Mama pun tak tahu bunga apa. Cantik ya Citra. Apa ni? Okay. Apa? Oh lah. Nampak aeroplane Citra? Oh, nampak. Citra, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Citra. Tapi tak ada kek. Kek tak ada kat sini. Dia pun tak jual kek. So Citra makan apa? Citra sambut birthday makan. Oh my god, I have fries. Fries? What is this? Fish and chips. Oh, fish Citra and ambil cheese. Fish and chips saja. And a lemon and what? Tak tahu lah dia punya sos. Tata sauce. Okay, mami also have fish and chips. And mama? Seafood aglio olio. Yeah. So, jomlah kita makan. Bacalah doa. Depi mana orang hotel dia? Mama nampak. Zoom lah. Tapi nampak.
Sejuk. Hujan lah pula. Aduh. Oi Citra. Ha? Letih dah. Tak. Nak tengok Citra cantik ah. Oh, pemandangan waktu malam cantik kan? That's all for now. Don't forget to subscribe my channel and please like and comment and share this video and click the bell button. I hope you like this video. Bye.